Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini kita akan bercakap pasal sebuah filem seram tahun 2021. Tajuknya ialah The Unholy. Filem ni ialah filem seram yang pada aku, kalau siapa yang minat filem-filem yang berkaitan dengan agama Kristian, filem-filem seram, aku rasa boleh tonton filem ni. Filem ni ada dekat Netflix, okay? Dan sebelum kita bercakap pasal The Unholy ni, kita intro dulu. Baik, The Unholy ni ialah sebuah filem seram. Okay, basically the story is very simple. Pada aku, filem ni ialah filem ringan, filem horror ringan, yang bagi siapa-siapa yang memang nak tengok filem yang tak mau stress-stress, aku rasa boleh tonton. Dan aku nak cakap awal-awal, filem ni is not good enough lah untuk puaskan hati aku sebagai penonton filem seram. Tapi okay and watchable untuk siapa-siapa yang mungkin tak ada apa benda nak tengok. So you can go and watch The Unholy. Kisah The Unholy ni berkisar pasal gereja ni. Satu hari tu ada satu pokok yang memang misteri dekat situ. Ada si wartawan ni datang, dan kemudiannya dia terjumpa satu macam patung dekat bawah pokok tu. Dan dia demi sebuah berita, dia pecahkan patung tu. Okay, patung tu telah sebenarnya setelah melepaskan satu roh jahat. Okay, dan tanpa diketahui, roh jahat tu telah menyamar sebagai Mary. Okay, dan telah menyembuhkan seorang perempuan yang selama ni bisu dan pekak. So bila dah terjadi mukjizat macam tu lah kan, maka apa ni, kononnya dikatakan bahawa Mary tu, okay, sedang bercakap melalui perempuan pekak tu lah, yang sekarang ni dah boleh bercakap tu. So benda ni jadilah persoalan di antara orang yang percaya yang Mary ni, Tuhan ni telah turun ke bumi melalui medium si perempuan ni. Dan juga ada medium yang ada orang yang kata macam this one is macam sebenarnya mengarut. So it's a battle between the belief of agama itu sendiri dan juga kepercayaan moden. It's quite good. Walaupun filem ni berkaitan dengan agama Kristian, tapi kita dapat compare lah bahawa what if apa yang terjadi, contohnya macam benda-benda yang kita selalu percaya itu tiba-tiba terjadi, dan adakah kita akan betul-betul percaya, dan kemudiannya adakah kita akan fikir menggunakan logik akal. Tapi filem ni make a sudden twist lah, apabila sebenarnya awal-awal tu tak twist mana pun, sebab kita tahu awal-awal tu yang sebenarnya yang bertutur ataupun berkomunikasi dengan si perempuan ni sebenarnya bukanlah Mary, tapi something else, something yang telah dilepaskan melalui patung yang dipecahkan oleh si wartawan tu. Basically cerita ni takkan terjadi kalau wartawan tu tak buat cerita. Maksudnya kalau wartawan tu tak pecahkan patung tu, semua takkan terjadi. Dan aku agak stress lah, sebab in the end dia tak tahu pun. Orang tak blame the wartawan pun, sebab wartawan tu yang punya pasal. Tapi tak apalah, the story goes on. Dan aku rasakan The Unholy tu macam filem yang biasa-biasa. Story dia adalah sifat dia biasa. Menarik tu menarik lah, tapi tidaklah sampai ke tahap yang boleh menghiburkan dan ada satu pembaharuan. Nak kata pasal jump scare pun, filem ni tak ada jump scare yang membuatkan kita penat lah. Jump scare dia pun tak menjadi manalah, berdasarkan apa yang aku hadapi. Dan paling aku rasa tak apa nak best ialah di bahagian ending dia. I mean ending dia is predictable. Okay, ending dia memang boleh dijangka, sebab kita tahu since the beginning Mary tu bukan Mary yang Tuhan Kristian percaya tu, tapi something else. Dan bila sampai dekat bahagian pendedahan, the twist and so on, bahagian tu dia macam, aku rasa macam tak luar biasa mana, impact tu tak ada. Dan apabila hantu tu pula di reveal sebagai descendant kepada si perempuan ni, so benda tu jadi macam biasa macam tu sahaja. Dan benda tu macam tak menarik manalah. Dan aku rasa Unholy ni is a movie yang biasa-biasa dan tidaklah kuat untuk menjadikan filem ni berada setaraf dengan filem-filem macam Conjuring and so on. Tapi aku tidak katakan filem ni
tak best. Ia just sebuah filem yang biasa menggunakan formula horror biasa, yang mana pada aku mungkin ada orang yang akan enjoy dan mungkin ada yang tak. Tapi aku suka dia punya persoalan, persoalan tentang kepercayaan agama kita, agama itu sendiri, dan macam mana kalau agama itu betul-betul reveal itself depan tu, dan adakah benda tu kita akan percaya betul-betul atau kita akan buat kerja dulu. Sebenarnya tu macam idea tu memang sangat-sangat bagus, tapi sayangnya aku dah tonton tau filem yang macam ni, siri tu, siri dekat Netflix tu, Midnight Mass tu, dan aku rasa The Unholy dan juga Midnight Mass share the same idea. So persoalan tentang kepercayaan agama and so on. So benda tu macam aku tonton ni sequel Midnight Mass ke, ataupun Midnight Mass yang dikompak jadi satu filem kan. So itu sajalah. Sebab tu aku cakap tadi filem ni tidak ada luar biasa apa. It's just macam plot yang kita dah mesti tengok. Bagi mungkin yang tak siapa yang tak pernah tengok Midnight Mass, mungkin dia akan rasa okay dengan filem ni. Tapi bagi aku yang dah tonton Midnight Mass, so aku rasa filem ni there's nothing special. Tapi aku enjoy movie ni, walaupun hantu dia macam apa, aku rasa hantu yang tak hantu pun kan. So okay lah filem ni, aku rasa tak ada benda yang aku nak kutuk sangat. Sebab filem ni is enjoyable, cuma there's nothing special about it. Okay, so aku rasa itu sahajalah review ringkas berkenaan dengan The Unholy. Filem ni aku bagi dalam 3 bintang. Okay, macam aku cakap tadi, it's enjoyable tapi there's nothing special. Aku tonton ni dekat Netflix. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.